Ini adalah channel-channel yang ada dalam My IPTV. Semua channel Astro ada, termasuk Astro Terhebat, Mustika HD dan lain-lain. Lepas tu ada channel Singapore daripada HD5, channel 8. Ni semua ni channel Singapore. Lepas tu ada channel Bolly One. Ni movie-movie Hindustan yang baru memang dekat dalam Bolly One. RM15 satu movie kalau dalam Astro biasa. Lagi TVB yang ujung bawah tu, TVB J tu, yang tu Jepun punya TV. Ni Chinese punya program lah. Ada HD ada yang tadi. Okey, yang ni Astro On Demand. Astro On Demand. Semua ni Astro On Demand. Ada 2, 4, 5, ada 9 Astro On Demand. Lagi. Ni, yang ni One HD ni channel Korea. Yang minat cerita-cerita Korea boleh tengok channel Korea ni. Dan lain-lain banyak, Hong Kong, Korea, Japan. Ni pun sama, Japan. Kemudian ada C5, NGM channel, Japan Waku. Okey, ini channel-channel movie daripada movie Chinese, Red channel, Cinemax, HBO je ada satu, HBO Signature, HBO Family Hits, HBO HD, Fox HD. Movie punya channel je ada dekat 20 channel. Tak termasuk Astro Bash tu. Lepas Z Studio ni movie Hindustan juga. Ada 4 Astro First. Astro First 2, Astro Bash 2. Okay. Next. Okay, ni channel kanak-kanak, Ceria, Nickelodeon, apa semua ada. Yang ni pun menarik juga, channel biasa. Okay, yang channel untuk kaki-kaki sukan, kaki-kaki tengok bola, yes. Channel sport saja ada smart channel. Daripada Astro Arena, Fox ada 4, Astro Sport ada 4 juga kalau tak silap. Ada Star Sport HD, ni 10 HD, Sony ni banyak, Sony Sport ni HD ni banyak selalu siarkan untuk suka MTB, BN Sport, ni semua, ASN. Okey, yang ni channel Indon, MTV sampai ke Bola Indonesia, itu Indonesia punya, dan festival tu pun Indonesia juga. Tengok Astro On Demand lagi. Okay, memang puas hati kalau tengok. Kita ambil satu channel contoh. Kita main super spot. Kita tengok super spot. Loading sekejap.